Hai, Assalamualaikum. Okay, hari ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak buat light switch dalam Unreal Engine 4. Okay, so mula-mula apa yang kita perlukan ialah light switch lah. Okay, so untuk buat light switch tu, okay, kita boleh gunakan, just gunakan basic. Okay, ambil cube, drag masuk. Okay, so kita kita edit sikit. Okay, just kecilkan sikit. Okay. Okay, yang ni kalau dia ada snap tu, korang boleh disablekan snap tu lah. Okay, macam mana nak disablekan snap tu, just tekan ni je. Okay, satu. Snap size tu disablekan. Okay. Okay. Katalah inilah switch dia. Okay, so korang lekatkan ke dinding. Contohnya. Okay. Okay, lepas tu kita test nak tengok switch tu sesuai atau tidak dengan saiz orang tu. Mungkin tu. Okay, boleh lah ni. Okay, mungkin kena bawah sikit. Okay. Kita cuba lagi test. Okay, boleh lah ni. Okay. So lepas tu apa yang kita perlukan ialah lampu. Okay, boleh search dekat korang punya content browser ni. Lamp. Okay, sini ada lamp kat wall ni. Okay, just ambil, drag masuk dalam ni. Tinggi sikit kot. Okay. Rotate dia. Alright. Alright, lebih kurang lah. Okay. Dan selepas itu, korang perlukan light. Okay, light tu korang boleh cari dekat light sini, dekat dia punya actor sini. So, ambil boleh ambil point light, okay, boleh ambil spotlight. Okay, tapi saya akan gunakan point light, okay, untuk letakkan dia dekat lampu ni. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, so color kalau nak, kalau tak nak color putih, okay, korang boleh tukar color merah ke, okay, biru ke, hijau ke. Okay, contohlah kita ambil color hijau lah. Okay, dia klik OK. Lepas tu lagi satu apa yang korang perlukan ialah trigger box. Okay, boleh klik dekat sini. Ataupun trigger box tu, okay, korang boleh buat satu folder. Okay. Folder baru, nama dia trigger. Okay, dan dalam folder trigger tu, okay, korang boleh right click, okay, blueprint class. Okay, lepas tu bawa all classes, cari trigger. Right, select dan namakan dia trigger. Switch. Okay, 01 contohnya lah. Okay, kalau tak nak pun boleh ambil dari sini terus. Okay, dalam volume ni, okay, dia ada trigger box. Okay, dan korang boleh terus tarik sini lah. Okay, so untuk lebih organize, okay, kita buat macam ni lah. Okay, lepas tu tarik trigger ni, okay, masukkan dekat korang punya working space. Okay, lepas tu boleh besarkan ikut kesesuaian lah.
Okey. Besarkan sikit. Okey. So dekat sini trigger box sudah ada. Okey, apa yang akan terjadi nanti ialah apabila karakter tu okey masuk di dalam trigger box ni, okey baru dan apabila kita dah tekan E, nanti baru lampu tu menyala. So mula-mula apa yang kita perlu buat ialah kita kena assign dulu button E okay, sebagai button interaction dia. Okay, cara untuk assign pergi kat file. Pergi kat edit dan project setting. Okay, nanti dia akan keluar macam ni. So di bawah tab engine okay, ada input. Dan di bawah input dekat action mapping ni. Okay, korang tekan plus. Okay, nanti new action mapping ni, okay, just korang type interaction. Interaction dan juga okay, key yang nak assign tu. Okay, korang tekan E. Okay, lepas tu search sampai bawah. Okay, dekat di bawah keyboard ni. Okay, ada button E ni. Just click je. Okay, dan okay, macam tu je. Okay, korang boleh tutup. Okay, so sekarang button E tu korang dah assign dia untuk interaction. Okay, dan selepas itu apa yang korang perlu buat ialah okay, buka dekat blueprint. Okay, pergi dekat level blueprint. Open level blueprint. Okay, so dekat sini, okay, apa yang korang perlu buat ialah first kali keluarkan button interaction tu. Cara nak keluarkan, just right click je. Okay, interaction. Okay, inilah button yang kan. Nah, inilah ni eh. Ni ialah button interaction tu lah. Okay, interaction yang korang dah tekan tadi. Okay, tapi macam ada okay, kasi betul lah ni. Okay, interaction yang korang dah dah assign tadi lah. Okay, lepas tu apa yang korang perlu buat ialah pergi dekat stage korang tu. Okay, klik kat lampu ni. Okay, lampu tu eh. Make sure korang betul-betul klik kat lampu tu. Okay, lampu tu, okay, point light betul. Okay, lepas tu pergi balik kat blueprint korang, just createkan reference untuk point light tu. Okay, sebab sekarang kita nak point light tu yang menyala. Okay, selepas button E tu ditekan dah. Okay, so ditekan. Okay, lepas tu apa yang korang boleh buat ialah, okay, dari point light tu, tarik dan korang type set visibility. Okay, light component ni. Okay, set visibility light component. Okay, lepas tu okay, lepas tu dekat press ni okay, korang boleh type flip flop. Okay, flip flop. Okay, flip flop ni ialah antara on atau off. Antara on atau off lah. Maksudnya bila kita tekan button E tu, kita tekan press, dia on. Kalau kita tekan lagi sekali, dia akan off. Macam itulah, okay. So, dekat light component ni, okay, apa yang korang boleh buat ialah set visibility ni. Okay, korang boleh copy lagi satu. Just copy saja, copy paste. Okay, satu tu kita nak buat dia on dan satu lagi tu kita nak buat dia off. So, bila kita press button E, kita tekan sekali, dia akan bila kita tekan sekali, dia akan on. So, sambung dekat sini, on. Okay, dan bila kita tekan lagi sekali, dia akan off. So, sambung dekat sini, off. Okay, so untuk button off ni dekat bawah new visibility ni, okay, just check dia. Okay, dan jangan lupa sambungkan yang ni dekat sini jugalah. Okay, so kita compile. Okay, pergi balik dekat workspace korang tu. Okay, dan kita cuba play. Okay, sekarang apa yang terjadi ialah okay, apabila karakter ni tidak masuk di dalam trigger box tu, kita boleh on off dia di mana-mana lah, nampak. Tapi kita tak nak benda tu berlaku lah kan. Okay,
kita tak nak benda-benda tu berlaku, kita nak bila apabila karakter ni pergi kat switch ni, okay, baru kita boleh turn off dengan off. Okay, sekarang ni kalau kita tengok, kalau karakter tu berada jauh pun daripada switch tu, okay, kita still boleh on dengan off lagi bila kita tekan E. Okay, so macam mana nak repair benda tu? Okay, untuk repair benda tu, korang pergi balik dekat korang punya blueprint tu. Okay, pergi balik dekat korang punya blueprint. So, dan ambil korang punya trigger box ni. Okay, klik dekat trigger box korang tu. Okay, right click. Ambil character begin overlap. Okay, add one character begin overlap dan juga end overlap. Add one character end overlap. So, okay, dah siap lah. So, dekat sini, so korang boleh create balik reference kat lampu tu. Okay, create lampu korang tu. Ataupun kalau tak create lampu tu, just apa ni, just boleh dekat world outliner korang tu, just boleh tarik je dalam. Okay, nanti dia akan create reference jugalah. Okay. Okay, lepas tu korang kena ambil set visibility lagi. Okay, light component. Okay, so nanti akan dia keluar macam ni lah. Kecil sikit. Okay. Dan juga macam tadi, just copy je set visibility punya box ni. Okay, lepas tu dekat light component ni, sambungkan dia ke sini. Okay, dan yang ni begin overlap sambung ke atas dan end overlap sambung di sinilah. So kali ni yang dekat atas ni pula yang korang check. Okay, maknanya true. Okay, korang check situ. So apa yang kita boleh buat selepas ini ialah ini jarakkan sikit. Okay, korang just tarik dari press ni, tarik, korang keluarkan gate, G-A-T-E, gate. Okay, klik kat gate ni, nanti dia akan keluar macam ni lah. Okay, gate ni. So bila karakter tu berada di dalam trigger box ni, so dan bila E ditekan, okay, dan lampu tu dia akan menyala, pick up open, dan bila E tu tekan balik, lampu tu akan tertutup lah, pick up off. Okay, so yang ni, okay, bila dah siap ni, okay, compile, jangan lupa compile. Okay, dan lepas tu boleh tutup lah. Okay, dan lepas tu boleh test korang punya game. Okay, so bila sekarang ni, okay, saya berada di jauh dari trigger box tu. Okay, saya tekan E ni, dia tak bagi apa-apa efek lah. So apabila karakter tu berada di dalam trigger box tu, bila saya tekan E, barulah dia on, off. Macam tu eh, on, off. So bila saya berada jauh di luar trigger box tu, saya nak on dia, saya tekan E, dia tak akan terjadi apa-apa. Okay, so kalau kamu perasan tadi, belum mula tadi, okay, mula lampu ni memang dia akan on sentiasa kan. So untuk bagi game tu start dan lampu tu off, okay, kamu klik dekat lampu tu, okay, dan pergi dekat dia punya details. So dekat di bawah rendering tu, okay, ada satu box yang korang kena antik lah. Okay, box tu nama dia visible dan korang antik situ. So barulah lampu tu off. So bila kita play, okay, so saya tekan E, lampu tu takkan jadi on. So bila saya berada di dalam, oh sekejap eh, oh di sini ada silap. Okay, maknanya bila karakter tu berada di dalam pun dia akan, dia akan jadi, okay, karakter tu berada di dalam trigger box tu pun, okay, dia akan on dengan off juga. Okay, so dekat sini kita akan repair sekejap. Okay, pergi balik dekat blueprint.
open level blueprint. Okay, so dekat sini silap dia rasanya. Okay, flip shop. Okay, kita boleh ubah sini lah. Okay. Ini biar kat sini lepas tu gate ni. Okay, delete dulu. Okay, tak apa, nanti kita keluarkan balik. Okay. Right click. Okay, keluarkan gate. Keluarkan balik gate. Okay. So yang ni dekat sini, okay, dia begin overlap. Okay, apa yang korang boleh buat ialah yang ni pergi dekat open. Okay, dan yang ni pergi dekat close. Okay, so exit ni, okay, pergi dekat sini. Dan juga ke sini. Oh, sorry. Exit ni pergi dekat flip flop. Okay, kita buat keluar flip flop. Okay, A pergi dekat situ dan B pergi dekat B pergi dekat sini, sorry, dan A pergi dekat sini. Okay, dia akan jadi macam itulah. Okay, so compile. Okay, boleh tutup. So kita cuba play. Okay, so bila karakter ni just lalu saja, okay, di dalam trigger box tu, okay, lampu tu takkan takkan menyala lah. So bila kalau karakter ni keluar daripada trigger box tu, okay, bila kita tekan E, okay, lampu tu pun takkan menyala. So bila karakter ni berada di dalam trigger box tu, bila kita tekan E, baru lampu tu menyala. Macam tu, eh. Tekan balik. Tekan E, tekan balik E. Dia akan on off macam tu. Okay, itu cara dia macam mana korang nak buat toggle light. Okay, dengan cara yang mudah lah. Dia, okay, dia ada lagi satu teknik menggunakan boolean lah. Tapi menggunakan boolean tu, teknik dia agak rumit sikit. Okay, sebab dia kena create variable semua benda tu lah. Tapi untuk cara yang mudah, okay, ini ialah cara dia. Okay, terima kasih.